Hello, what's up everybody? Apa khabar semuanya? Assalamualaikum dan selamat malam. Okay, sebelum tu saya perkenalkan diri saya dulu, nama saya Alif. So, hari ni kita nak buat official teaser trailer daripada Marvel Studio yang bertajuk Eternals. Alright, okay, apa tu Eternals? Okay, so Eternals ni basically is adalah satu cabang dalam Marvel ni yang meluaskan lagi dunia Marvel ni lah . Okay, Eternals ni dia merangkumi beberapa orang. Dia bukan satu orang tapi dia beberapa orang. Beberapa orang ada dalam grup tu. Antaranya ada yang aku ingat lah, ada Gilgamesh. Ada seorang ni dia ada power kelajuan. Ada seorang ni macam-macam power lah. Ada yang power psychic, all these things lah. There's so many powers lah. Dan kebanyakan diorang ni memang nama-nama nama-nama culture, nama-nama Tuhan, nama-nama mitos-mitos ni lah. Macam Athena lah, all these things lah. Gilgamesh lah, ni semua macam-macam nama ada. So diorang ni dalam dunia kosmos, bererti dunia-dunia alam semesta ni, okay, diorang ni banyak power. Dia ada power-power tersendiri. Dan diorang ni dicipta ataupun dilahirkan oleh satu lagi makhluk lain yang bernama Celestials. Okay, Celestial tu apa? Celestial ni satu lagi makhluk yang lagi power lah. Okay, so Eternals ni dia satu group yang kebanyakan diorang ni ada super power yang tersendiri. Macam X-Men, tapi X-Men ni dia mutant. Tapi diorang ni basically bukan mutant. Diorang ni somehow special being lah. Macam level-level Tuhan macam tu lah. So diorang ni bertindak melindungi ada yang baik, ada yang jahat lah. Jadi kehadiran Eternals dalam dunia Marvel ni akan memperluaskan lagi lah Marvel ni. Jadi kita nak tahu pasal apa? Jom tengok. Wow, lautan yang luas. Lagu pun best ni. Wow, cantik kapal doang. Ada Celestia ni yang bercinta tau. Wah, lepak. Marvel Studio ni lepak. Watched, unguided, we have helped them progress, and seen them accomplish wonders. Throughout the years, we have never interfered until now. Oh, laju. Ini apa nak buat lupa ya? Oh nice. Macam Avengers ya? Eternals. Thank you for this. Oh, you're welcome. So now that Captain Rogers and Iron Man are both gone, who do you think's going to lead the Avengers? I could lead them. Serious ah. November lambat lagi. Tapi ada masa kan, nanti kita boleh kita tengok ah. Wow, tadi tu memang terbaik ah. Tadi apa kita tengok Eternals punya trailer . So it seems that diorang ni kononnya memerhati selama ni. Sebab aku terfikir juga, kalau selama ni diorang perhati, kenapa tak bantu manusia lawan Thanos kan? Tapi it seems that Thanos ni ada berkait dengan diorang ni lah. Katanya Thanos ni macam sedara mara diorang juga kan. So I don't know, nanti kita kena study lebih. Sebab Eternals ni ada banyak karakter. So bila dia banyak karakter ni, mungkin dengan komik tak sama kan. Kadang-kadang diorang ada ubah-ubah sikit. So apa-apa pun, memang excited nak tengok. So kita tunggulah November kan. Nasib baik lambat lagi lah. Hopefully COVID dah kurang lah time tu kan. Jangan COVID dah cecah 20,000 pula time tu.
Anyway, thank you guys. Thank you for watching Skull Goreng Production. Jangan lupa like, comment dan subscribe, right? Sehingga kita berjumpa lagi. Thank you and bye-bye.